Kanan. Kanan, kanan, kanan. Ambil kanan, ambil kanan. Nak beli tu, kenapa? Haa, kenapa? Ha? Ambil kanan. Oh, ambil tengah. Buat kau, payah. Alah. Bukan ambil kanan, ambil tengah tu. Tu kan? Oh, silap. Haa, patah balik, patah balik. Ya, balik, balik. Balik, balik. Tahu lah kau. Tengah batu. Ya, mari dia, mari dia tu. Mari dia Pak Eh, ambil kanan hujung, Pak Eh. Jangan ambil tengah. Batu. Kanan, kanan. Bukan dah rumput. Haa, penduk lagi kanan. Tak ada, tak ada. Kalau dah. Haa, tu kesudahan. Bola, saya pergi lambatkan. Cuba juga kan no. Tak guna agak baltis lah. Ingat kau pakai tayar ni tak lari sepuluh tu ke? Dia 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 tayar kan dah bang. Bunga besar tapi dia tak tu lah. Jadi dia tayar mahal. Dia ada bunga pakai lembut lah, lembut. Yang tolak dia punya bunga tu. Oh, itu best. Kanan, kanan. Kanan boy, kanan. Naik batang rumput tu benda kau. Kanan. Oh. Eh, ni beginner kan. Oh. Okey, Pak Lan. Kanan, baik kanan. Sampai situ tayar belakang lah. Habis. Habis. Oh, Oh. Tahu gi pakai tayar. Ada jasa kat tayar tu. Ha, kanan, kanan, kanan. Oh, rumah. Ada tekan brek, tak tekan. Bahaya. Terkeluar juga. Balik kena ngurut ni, Pak Lan. Tapi cek. Pecah. Pecah. Pecah.